Pelaksanaan voucher buku ini adalah diberikan kepada kesemua anak-anak kita tanpa mengira kaum, bangsa, agama dan juga latar belakang keluarga. Dan jumlah peruntukan yang telah pun disediakan oleh pihak KPM adalah sebanyak 284 juta ringgit. Dan daripada jumlah itu, setakat 13 hari bulan September 2024, iaitu pada pagi ini, jumlah penebusan voucher buku telah pun mencecah 96.7 juta. Dan ini ini menampakkan satu lonjakan sebanyak 31 juta jika berbanding dengan angka yang kita ada pada 26 hari bulan Ogos. Dan kita nampak pelaksanaannya sekarang sedang dalam satu proses yang amat pantas, dan penebusan voucher buku ini haruslah dibuat sebelum 31 hari bulan Disember 2024. Maka tadi saya telah pun meminta kerjasama daripada kesemua sekolah khasnya guru besar sekalian untuk membantu anak-anak kita dalam penebusan voucher buku ini sebelum 31 Disember. So setakat ini 96 juta telah pun ditebus. So dalam beberapa bulan ini kita hendak mencapai satu penebusan 100%. Untuk mengelakkan ketirisan, maka pihak KPM telah menggunakan satu kaedah baharu, iaitu penebusan secara online dan pembelian buku secara online dengan vendor-vendor yang telah pun berdaftar dengan KPM secara online. Dan pihak sekolah tahu bahawa pelaksanaan ini adalah melalui pelantar dilema yang mana pihak sekolah amat memahami bagaimana pelantar ini berfungsi. Maka saya sekali lagi menyeru supaya kesemua pihak kesemua sekolah mana-mana aliran pun bagi untuk membantu anak-anak kita dalam penebusan voucher buku ini.